Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. pada hari ini kita menyambung uh, program kita iaitu Jumat Live dan saya sebelum kita meneruskan program ini saya ni atas cadangan Dr. Basri yang menjadi pengarah kita ni dia cadangkan supaya uh, para penonton cuba viralkan uh, cuba apa tu Uh, sebar luaskan perbincangan kita ini mudah-mudahan lebih ramai lagi orang yang uh, dapat manfaat eh, daripada perbincangan kita ini. Saya setujulah. Jadi untuk utama sekali yang pengikut-pengikut tegar ya hardcore punya pengikut jangan eh, tolong maira kan. Jadi tajuk kita pada hari ini ialah tentang tentang syahadah eh. ya. yang tersasar itu kita kita itulah tajuk tu ha? syahadah yang tersasar. Hmm. Mana yang pertama sekali ah sebagaimana kita maklum syahadah ini ialah suatu perakuan. Nah-nah. Hmm. Kadang-kadang bangsa kita tak berapa faham. Bila kata aku naik saksi masa saya kecil-kecil dulu -kecil, eh saksi tu hmm. macam kuda ha naik saksi. Mana satu perakuan atau pengakuan bahawa sayalah yang menjadi saksi. Misal kita kan, bahawa Allah itu sekian-sekian. Bahawa Nabi itu pesuruh Allah. Okey, cuba kembangkan sikit apa konsep sebenar syahadah tu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wa ala alihi wa sahbihi wa maw'ala. Mursi, sebenarnya tajuk ini berkait rapat dengan apa yang kita bincang pada minggu lepas. Hmm di mana kita kata siratul mustaqim itu yeah. jalan yang lurus. Mm, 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 mm. Dan akidah kita diasaskan kepada pengakuan bahawa kita nak saksi Allah sebagai Tuhan. Mm. Dan kita nak saksi bahawa Muhammad itu mm. rasul Allah. Hmm. Mm, mm, mm. Jadi pengakuan terhadap ketuhanan Allah terjadi melalui ajaran yang dibawa oleh Rasulullah SAW. Yang kita katakan syahadah atau pengakuan yang tersasar uh -huh. di kalangan orang Islam sendiri dan di kalangan orang Melayu uh -huh. yang mengaku diri sebagai intelektual, kononnya. Uh -huh. Dia kata syahadah yang sebenar itu syahadah kepada Allah sahaja. Hmm. berdasarkan ayat Quran Syahidallahu annahu la ilaha illahu wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qisti hmm. jadi Allah bersaksi bahawa dia yang Tuhan hmm. dan tak ada pun kata Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu hmm. dalam ayat tersebut mmm hmm. hmm. malah dia menambah dalam ayat satu surah al munafiqun dia kata orang mukidah akan munafiqun tu bila orang munafik pergi di penabi, mereka bersyahadah bahawa engkau Rasulullah. Mm. Jadi orang yang bersyahadah Muhammad Rasulullah itu adalah orang munafik. Mm -hmm. nah, jadi ini hasil daripada tanya kerana golongan ini di Mesir pun ada. Mm. Di Mesir seorang nama Ahmad Subhi mm -hmm. Mansur mm -hmm. dia tulis Al-Quran wakafah. Oh, Quran saya sudah cukup. Dan mereka ini tidak mengakui hadis hmm. Dan di Malaysia pun ada pengikut-pengikut hmm. Yang mengatakan bahawa Nabi Muhammad itu Dibuat naik saksi itu Kerana mendewa-dewakan Nabi Muhammad oh. Sedangkan Kitab baik Sunnah baik Ijma baik Dan satu lagi Kita sebut ma al-imaminuddin wydo ro. Dapat orang Islam tak faham bahawa wa asyhadu anna muhammadar rasulullah berdasar kepada hadis jibril yang terkenal. Mhm. Mm Di mana bila ditanyakan afakah itu Islam? Ya. Yes. Maka dikatakan antashhadu la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah. Di mana dua tu digandingkan. Mhm. Mm Tapi pokok-pokok ni kata ini syirik dia dah. Mm. Muhammad dengan Allah ni dalam gambar di rumah apa letak sekali, sama, mm. tinggi. Mm. Allah, rasa. Di masjid pun, Allah, Muhammad. Mm. Nah, oh ya, yeah. maknanya... Uh, mak, kita clear sama kita kan. Syahadah tu bukan sahaja dengan mulut tak. Ha? Yeah. Maknanya, bahawa saya inilah... ...sebagai saksi. Itu satu... ...satu perisytiharan yang mendalam kan? mm. Jadi soal menolak Nabi tidak ada syahadah terhadap Nabi ini macam satu pemikiran yang diambil bukan daripada sumber ilmu yang proper ya. dalam Islam. Ya? Yang tidak mengambil kira langsung tradisi ilmu, ya. tidak apa, -apa semua sekali. Yang dipikir seorang lah. Ya. ini dia ingat ke inilah pendewaan terhadap tokoh. Ya. Inilah berasal pada inilah dia kata pada kepada ulama begitu kan hmm. ha, ini orang yang menolak nabi sebagai seorang manusia ha? sebagai soal rasul dan menolak ulama sebagai orang yang ha, melanjutkan hmm. apa tu risalah rasul dan sebagainya inilah jadi maknanya bukan saja lahir di Malaysia ni nah hmm. mana ada punca daripada lain lagi kalau kita tengok perkembangan sebelum Malaysia ni ha -ha di negara-negara Arab mesti terutama ada. Hmm. Di India ada. Hmm. Di Indonesia ada. Jadi hmm. dia macam satu gerakan global juga lah. Betul. Ha? Yeah. Ya. Mana kalau zaman dulu. Ha. Hmm. Inilah orang panggil apa ni. Yang split-split yang sp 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 benda ni. Hmm. Yang pok-pok pok taifah kecil-kecil hmm. ni. Hmm. Pok-pok bidah-bidah ni. Pok bidah-bidah ah, ah yang kecil-kecil ni. Bidah ah dalam berfikir. Hmm. Eh? Pemikiran yang tersasar tadi Ya, yeah, ya. Yeah. Okey. Maknanya... Bila kita menilai dengan mengambil kira soal tradisi ilmu, hmm. boleh Datuk kami cerita sikit apa harganya tradisi ilmu? Maksudnya kalau kita nak ilmu, ambillah melalui tradisinya. Betul hmm. kan? Jadi maknanya bukan boleh kita tafsir sembarangan. Hmm. Jadi bolehkah cerita sikit tentang tradisi ilmu tu apa? Saya rasa sebab ilmu Islam ni ilmu wahyu. Hmm. Dia buka semata-mata ilmu akal. Iya, yeah, iya. Yeah. Bila ilmu wahyu, maka wahyu disampaikan kepada Nabi Muhammad. Hmm. Maknanya melalui nubuwah. Mm -mm. Nabi Muhammad sampaikan kepada sahabat-sahabat dia. Sahabat-sahabat mm. sampai kepada murid-murid dia. Mm -mm. dia. yang kita panggil tabi'in. Hmm-hmm. Kemudian tabi'in mm -mm. tabi sampai kepada murid-murid dia. Mm -mm. yang kita namakan tabi'it tabi'in. Hmm-hmm. -mm. Ini dikatakan sebagai ulama salaf. 300 tahun pertama mm -hmm. yang tidak bercampur aduk lagi dan tidak berkembang lagi menjadi mazhab dan sebagainya. Mm -hmm. Kemudian barulah dia berpecah kepada tafsiran-tafsiran mazhab-mazhab. Mm. Tapi tafsiran mazhab ini yang tinggal itu ialah yang muktabar. Mm. Yang ambil kira yeah, yeah. banyak mazhab-mazhab telah pupus mm. kerana tak ada buku, kerana tak ada anak murid, kerana mm. dia ada pelanjut. Mm. Tapi kalau mazhab fekah kita katakanlah empat mazhab hmm. mewakili sebenarnya dulu ada dua dua berah mazhab tiga yeah. Berah mazhab yeah. sama juga dengan mazhab dalam akidah hmm. mazhab banyak lagi tapi yang tinggal yang unggul kita katakan ahli sunnah wal jamaah oh, oh, oh. yang lain itu dah runtuh mm. Ha? atau mm -hmm. menjadi cebisan-cebisan sahaja mm hmm. Ha? jadi sebab itu bila kita nak mengambil ilmu mengikut kaedah Islam kita kena ikut Cara dia lah. Yeah, yeah. Jadi sebab itu Maksudnya kita katakan tradisi ilmu Tradisi ilmu Dia punya Metod atau metodologi Yang teratur mm. Sampai ilmu itu dapat Distrukturkan dengan begitu mm. Maknanya orang yang Bercakap tentang syahadah Yang tidak sepatutnya ada Syahadah kepada Nabi, itu yang kita kata, -kata terdah, Tersasar daripada yeah. Tradisi itu mm -hmm. Jadi bila dia tersasar bolehkah kita katakan bahawa pemikiran ini masih mewakili hmm. Islam? Kita ambil satu contoh lah, ha. paling mudah. Kalau orang menolak hadis, hmm. saya nak tanya pertama sekali, bagaimana mereka bersembahya? Hmm. Sebab Quran, akimus salah, hmm. didikan semaya, hmm. full stop. Macam nak semaya tu? Pakai kitab Ah, solu kamar aitumu ni usalli. Mm -hmm. Daripada hadis salat kamar itu tu munu usalli adalah adanya qiyam, adanya rukuk, adanya sujud, ada i'tidal, ada sampailah 13 rukun tu. Mm -hmm. Bagaimana dia nak bagi zakat? Zakat kata wa atu zakah. Mm -hmm. hmm. hmm. Guru kita lah kata faham uh, uh, uh. Wa atu zakah. Heeh. Uh, uh, uh. Keluar zakat. Dan nak keluar 2.5% mana-mana ni. Usyur, Rabah, Usyur. Ini semua ini adalah hadis. Mm bagaimana nak puasa, bagaimana nak haji, semuanya itu bergantung kepada hadis sebagai menafsirkan ayat Al-Qur'an. Mm. Dan Sunnah Nabi itu praktikalnya, teori-teori ada dalam quran Kalau kita mm. teori dalam mm. quran sebab mm. dia mm. tak ada praktikal. Jadi praktikalnya yeah. ditunjuk oleh hadis. Mm. Jadi bila kita teka hadis itu, maknanya quran ni. Tak boleh buat apa lah. Hmm. Hmm. Ah. Hmm. Maknanya dari satu pengertian lain, sesiapa tolak hadis, maknanya dia berada atas landasan untuk menolak Quran. Begitu ya. kan? Hmm. Dia kata, Al-Quran wa kafar. Ah. Bagi saya hanya Quran saja. Maknanya, hmm. berakhir dengan penolakan terhadap Quran. Hmm. Jadi, kita balik kepada soal tradisi ilmu tadi. Saya rasa kekeliruannya terjadi bagi pok-pok moden ni yang yang agak liberal sedikit dia punya pemikiran tentang Islam itu. Jadi tradisi ilmu tu bukan masalah tradisi, bukan tradisi orang mencari ilmu-ilmu Islam secara tradisional, hmm. bukan itu lah. Okay. Tradisi itu maknanya disiplin ilmu disiplin. yang benar, ha. begitu kan? Jadi kita tengok. Quran uh -uh. ada ulum Quran, okay. hadis ada ulum hadis, yeah. fakah ada tradisi fakah. Uh -uh. Begitu kan dengan ilmu-ilmu lain. Jadi bila kita tidak ikut tradisi itu, mm. macam orang belajar matematik tak ada uh -huh. pemula, uh -huh. tak ada CP, jadi dia nak buat ikut dah, ikut dah. dia, dia nak, jadi orang sang, dia ada makmal dia, mm -mm. dia ada uh, apa dia tajriban. Oh kalau macam ni. Untuk BOMO lah ni. Ha, eh, kan macam <laughs> ilmu sains, untuk BOMO ba ni, Memakai eh. baju intelektual. Okey. Ha, sebab mereka ni ada master, ada PHD. Tapi master, PHD dia tu mungkin dalam pengajian Melayu. Uh -uh. Mungkin dalam pengajian sastra. Oh, oh. Tapi dalam, dalam agama, saya anggap mereka ni masih orang buta. Maknanya kita kena macam ni lah. Kita kena ubah nama dia. Kita Tok Bomo Mak lah ni. ya? Hmm. Eh. Tok Bomo kan. Tapi di Mesir hmm. Kenakan diri dia sebagai mufakir islami. Ya. Yeah. Dan dia, dia pergi pergi luar negara, pergi ke barat, pergi ke Amerika, dia mewakili orang Islam, di dunia yeah. Islam. Betul. Dan orang terima dia. Betul. Sebab orang, orang barat tak terima pula puak-puak lebay-lebay, puak alim hmm, ulama, mm, puak mm, puak yubah hmm, ni. Hmm, uh, mereka melihat ini sebagai thinkers. Ah, itu kita boleh faham. Dia, dia orang panggil generasi orientalis kan. Generasi orientalis ni dia suka kepada orang-orang yang boleh ah, dalam bahasa Arab kita panggil bal-balah mm. mengacau-bilaukan pemikiran mm. Islam itu. Mm. Dia sukalah orang macam ni. Nah. Mm. Sebab dia punya objektif ialah mm. untuk merusakkan jalan pemikiran tu. Mm. Tapi dalam dunia Islam sendiri saya rasa terdapat pemujaan tokoh juga ni orang-orang hmm. eh, Islam kita ni yang tidak begitu faham tentang tradisi Islam itu mungkin juga kerana kesan daripada ulama-ulama tradisional kita ni terlampau konservatif hmm. sehingga kepada satu peringkat hmm. orang tak boleh terima dia dah hmm. maka segala mereka mereka yang cuba merubuhkan tembok-tembok konservatisme ini maka dia ingat orang ni orang yang cemerlanglah baguslah maka maknanya ekosistemnya orang ni lahir dalam kelemahan para ulama yang tradisional meng ke Islam dalam suatu bentuk yang betul ini terjadi tiap-tiap tu nena ya. jadi oleh kerana itu dalam tradisi pemikiran Islam kita ada Mu'tazilah apa apa beza orang macam ni dengan Mu'tazilah Uh, ada orang namakan golongan ni sebagai New Muqtazilah. Sekarang? Okey, kita cuba bincang Muqtazilah dulu. Adakah? Uh, tapi uh, saya, saya nak, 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 nak ambil setukar dulu. Uh, -huh. uh latar belakang kumpulan ni, kumpulan ni tahun 60-an, 30-an. Hmm. Di, di negara kita? Di negara dunia Islam. Oh, gitu. Baru lah. Mereka <coughs> ini asalnya adalah penganut-penganut Marxism. Hmm. Pengano sosialisme mm. dan pengano liberalisme di barat mm, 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 mm. tetapi kita ingat lepas, lepas, tahun 70-an 80-an ya yeah. marxisme runtuh aha sosialisme dah tak laku mm -hmm. jadi orang ni orang Arab panggil apa ni yar kabu al bahr okey ha, jadi dia tengok ketika tu Islam bangkit tahun uh, 70-an 80-an uh, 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 uh. mereka pun bertengger atas Islam ya yeah, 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 ha, ya yeah. ya ada bertengger yeah. atas menumpang arus lah. menumpang arus mm. Kebetulan pula, dalam arus pemikiran Islam modern, eh, mm, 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 ada tokoh-tokoh yang agak terbuka. Macam Muhammad mm, Abduh, mm, macam Rashid Ridha. Yeah, Jadi, yeah, yeah. dia masuk di situ, uh -huh, dia bercelaru. Uh -huh. Sebab itu, macam Muhammad Abduh, Rashid Ridha dan sebagainya, setengah orang menganggap ini modernisme. Mm. Setengah orang kata ini islah. Mm. Setengah orang kata ini tajdid. Mm. Jadi, kadang-kadang orang tak ingin membezakan antara golongan barat ni dengan golongan islah Muhammad Abduh. Mm, mm, mm. Sebab dia ada sikit sebanyak persamaan dan sikit yeah, yeah, nak yeah, yeah, kepada yeah. pembaharuan. Yeah, Tapi yeah. yang satu pihak Abdul Rashid Ridha ni mm, mm. dia berprinsip kepada Quran dan sunnah mm. cuma dia nak gunakan akal. Yeah. Tapi yang Mu'tazilah moden ni dia nak guna akal dan dia okay. menolak. Jadi apa beza antara Mu'tazilah yang asal dengan New Mu'tazilah yang hmm yang cuba dipopularkan oleh mereka ini sekarang. Dari segi persamaan, Muqtazilah lama tu, hmm. bagus dia, dia nak lawan falsafah Greek. Okey. Dia dia menggunakan senjata falsafah Greek uh -huh. untuk melawan Greek. Oh gitu. Sebab dengan falsafah Greek, kalau kita nak cerita dia qala ta'ala, qala rasul, dia dah tutup kepala dah. Mm. Jadi nak berhujah secara logik. Mm. Jadi dia menggunakan juga logik dan mantik okay. atau logik barak tadi. Mm -hmm. Ha, jadi di situlah mula bercampur bau dan masuk dalam bidang ilmu kalam dan sebagainya. Mm -hmm. Ini Yang kita bincang mm -hmm. baru ni. Oh, yeah. ha, jadi yang baru ni pun juga saya rasa lah hasrat mereka macam Iqbal kata lah, yeah. Pok-pok gulungan ni juga hasrat dia baik hasrat dia nak berdakwah kepada orang barat supaya yeah, terima yeah, Islam. Yeah, yeah, yeah. Tapi dalam dia menggunakan senjata barat itu, dia termakan mm -hmm. dan orang gunakan istilah apa ni? Istilah macam macam kita kata terpesona dengan barat. Yeah, yeah, yeah. Dan menerima pandangan-pandangan barat mm -hmm. sehingga dia hilang teras uh -huh. asal dia. Uh -huh. Uh -huh. Dan kemarin-kemarin mereka pula sebelum mereka pergi belajar barat, uh, mereka tak cukup ilmu Islam mm. asal. Mm mm, mm mm dan yang banyak terjebak ni ialah orang-orang di bidang kemanusiaan dan kesastraan. mm, mm. jadi sebab tu anak-anak kita yang pergi belajar sains mm belajar arkitek mm. belajar perubatan di barat mm. tak terlibat dengan ini mm tapi yang pergi belajar teori-teori sosiologi teori-teori yeah. modern antropologi dan yeah, sebagainya golongan yeah. ini yang terperangkap di situ oh maknanya asal usul bagi pemikiran mereka ini ialah dia punya tradisinya ialah tradisi antropologi-sosiologi. Dia menggunakan tradisi ilmu yang asing daripada Islam itu untuk melihat Islam dalam kerangka itu. Yeah. Maka berlakulah penyelewengan. Yeah. Apa dia katakan tersasar itu. oh Kalau It macam... Mungkin kan, kita kata dengan niat yang baik uh -huh. sebab kita tidak, tidak nak menghukum ni kita tidak yeah. menghukum sama sekali eh. Mm -mm. Kita pun tabiklah usaha mereka sebagai pengkaji tetapi kerana tidak mengikut metodologi dan acuan sebenarullah. Ya, yeah, ya. Yeah, acuan yeah, Islam yeah, yeah, tu akan yeah. tersasar. Okey. Jadi oleh kerana itu pentingnya tradisi ilmu. Bagi sesuatu ilmu itu ada tradisinya yang tersendiri. Mm -hmm. Maknanya kalau bagi orang moden kita kata ini ada metode yang jelas yang sudah menjadi satu struktur begitu kan. Ya, ya. Jadi kalau nak masuk tradisi ni katalah kita nak buat rumah. Sekarang ni awak nak buat rumah Melayu ke nak ya. buat rumah Eropah. Ya. Dan ya? jadi kalau tradisi Melayunya ini tradisi Melayunya ada sekian, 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 ya. sekian. Tapi awak jumpa plan-plan rumah daripada Eropah ni awak kata ini sepatutnya. Ya. Dan awak tak tahu dah ni Melayu ke putih ke ya. Jadi kita itulah yang menjadi yeah. macam tu dia masih lagi merupakan satu struktur pemikiran nah yeah. ha. sebab tu dia ada pengikut ya yeah. ha. yeah. tetapi satu struktur pemikiran yang salah dilihat dari struktur pemikiran Islam yang asal yeah. gitu kan tapi dia mempertikaikan. Yeah. asal lagi tu yeah. ha. kita cakap dengan estetika yeah. ha. jadi soal estetika ni inilah yang dikatakan masjid dia ada estetika dia, mm. estetik ya. Eh? Mm. Tapi boleh juga awak masjidnya pak segi macam mm. kotak tu. Masjid juga orang kata dah kan? tapi dalam tradisi ilmu, mm. budaya ilmu, orang tak kata ini bangunan masjid. Nah, mm. ada masjid Cina di rantau panjang ya. Eh? Ha, ha, ha. Masjid betul-betul macam negeri Chinalah. Okay. Tapi tak apa itu tetap masjid tapi Cina. Tapi tradisi ha. tu ada masjid. Ha. ini tak ada tradisi masjid langsung. Nah, so, saya saya bagi satu contoh uh, -uh. kritikan mereka kepada tradisi Islam. Uh -huh. Uh -huh. Dia kata asalnya Quran sebagai sumber. Hmm. Tapi pandai-pandai Imam Syafi'i. Dia kata hadis sumber kedua. Okay. Bila hadis sumber kedua, lepas 250 tahun, hmm. bermula Bukhari dan imam-imam hadis ni hmm. mengkaji hadis, mengumpul hadis sampai beratus-ratus ribu hmm. Hmm. maka bercampur aduklah antara yang sahih yang hasan, yang doa, yang maudhu do dan hmm. sebagainya. Hmm. hmm. Jadi kita tak nafikanlah sebagai hadis tu sahih, hmm. sebagai hadis tu doa dan maudhu. Do'. Hmm. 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 Tapi masalah sekarang ni bila dia nak tolak sebagainya do en, yang doa dan maudhu, do', uh, maka dia tolak semua hadis. Ya. Yeah. Ataupun dia ambil sikit-sikit sangatlah. -sikit hmm. Al maknanya hmm. penolak ke hadis itu ya lah. di Indonesia timbul dikatakan Inkar sunnah. Hmm. Di Malaysia timbul anti hadis. Hmm. Sunnahnya saya pun tak setuju sebab Golongan ini tidak tolak hadis. Mm, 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 dia tak tolak semua. Ada yeah, yang masih yeah, tertimu. Yeah, Misalnya yeah. mereka ni menyanjung tentang piagam Madinah. Oh mm. dia sanjung. Mm. Tapi ada hadis, hadis yang kita pakai tadi. dia? Mm. Dia tak pakai lah. Ha, dia, saya boleh faham tu mm. Mengenai Imam Syafi'i ini macam ni. Dia kata Imam Abu Hanifah, sumber pengambilan hukum dalam quran itu pertamanya mm. quran Keduanya hadis. Hmm. Tapi Imam Syafi'i kata sumber kepada hukum dan pemikiran itu ialah Quran dan hadis. Hmm. Itu bezanya tak? Hmm. Sebenarnya dari segi pengajian syariah, bukan pengajian pemikiran Islam. Nah, jadi, sama ya. ya. Sama. Ya, ya. sama ya. Jadi, bila pergi pima-pima, sama. Cuma cara awak bercakap itu. Ya. Kemudian, dari segi Penulukkan terhadap sebahagian daripada hadis yang dikatakan hadis-hadis ini tak berapa sah kemudian kita gunakan macam mungkin begini kan dalam hal-hal yang uh, sangat penting kita katakan dalam hal-hal yang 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 apa tu yang, yang fundamental dalam Islam dalam hidup kita hari-hari kan oh kata berlaku tsunami runtuh Nah, sebahagian benda kota baru tu. Jadi kita kena tengoklah siapa dia yang meriwayatkan kalau budak-budak hmm. kita tak terima lah hmm. Ha. Tapi kalau budak ada seorang budak tu kata, "Eh, saya tengok dalam dalam parit air itu ada ikan sikit-sikit." Itu bukan suatu fundamental sangat dak. Kan? Hmm. Jadi inilah yang biasa diambil oleh ulama-ulama hatta Imam Ghazali sedikit pun bila dia Uh, dia cakap tentang fadail hmm. Maka dia ambil lah hadis, hadis yang hmm. dia yang kekurangan hadis ni bukan hadis tu kurang dah hmm. cara penceritaan terhadap hadis ah ha, itu Ot itu otoriti hadis ah ha, boleh ha. cerita sikit tak saya si ambil cinta. contoh ha -ha. Kata Imam zali lah Imam zali ni ya salah, salah satu orang kaum kita hiak tu ha. banyak hadis lemah hmm tapi hadis-hadis lemah ni kalau kita tengok lemah dari segi periwayatan. Okey. Tapi dari segi makna dia masih mm. kuat. Hmm, -mm -mm -mm. Misalnya hadis utlubul ilma walau mm. bisin. Hmm. Uh, belajarlah ilmu walau sampai ke negeri Cina. Hmm. ini memang Hmm, hmm, hmm. uh, hadis Tetapi kedhaifan itu tidak menolak Nabi mm. seolah-olah pada masa itu sebab Cina dah tamadun buat kertas lah, ah, yeah, yeah. Dah Tamadu tamadun tinggi. Jadi mm. Nabi kata pergilah Kena ke Cina pun. Mm. Tapi kerana pembawa-pembawa ahli ni mungkin orang lemah. Mm. Orang lemah ingatan, orang mm. tua dan macam-macam mm. lagi. Mm. Tak sikah dan sebagainya. Mm. Maka jadi lemah. Mm. Tapi dari segi makna, dan bila campur banyak ada hadis tu, sama juga dengan hadis, belajar ilmu dari buaya sampai sampai kalian lahat. Mm. Itu hadis betul. Mm. Mm. Kemudian ada hadis, dunia ini penjara bagi orang mukmin mm. Itu hadis betul. Mm tapi penjara tu bukan makna tak boleh kerja mm. penjara dan ya, akidah syahadah mana mereka tidak faham tradisi ilmu hadis hmm ya, tak? hmm min haithu riwayah wa min haithu dirayah mungkin mm. dia tak dia mm. tak tak belajar apa mm. itu. tradisi ilmu hadis yang dikatakan hadis lemah tu bukan bukan hadis itu sendiri mm. begitu kan mm. tapi orang yang meriwayatkan yeah. hadis itu mm. itu nak ceritanya kuatnya tradisi pengajian mm. hadis tak. Mm. Maknanya kalau macam ni pun dikelaskan dengan mm. kelas yang mm. apa tu tak? Mm. Begitu eh. Uh, sebab kita panggil apa dan istilah dia satu riwayah, ha -ha. satu dirayah. diroyah. Uh, diroyah. tu mungkin okay, betul. Mm -mm. Riwayah yang lemahnya. Ya. Yeah. Huh? Yeah. Macam yeah. juga orang ngaji Quran. Mm Ngaji -mm. Quran pun mm -mm. ada buah pembacaan, ada buah yeah. pola. Yeah. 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 Uh, yeah. Ada kata tujuh bacaan mm, ada kata sampai empat mm, bacaan mm, mm, ha, kita baca mm, wa duha wal lail Dari mana? Mm, mm, tadi okay. dari alaihum ha, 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 ha. ha bukan ha, salah tapi ha, mm, sekarang mm, mm. benar benda ni eh, bergantung kepada ilmu lah tingkat yeah, tingkat ilmu ya yeah, ya yeah, yeah. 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 Jadi inilah yang di di di, di, di mm. Jadi akibat mm. daripada mm. Uh, apa ni kita katakan syahadah yang tersasar tadi adakah boleh membawa orang itu kepada apa kita katakan keluar daripada Islam ke Amin. ataupun uh, kelas dia sesat ke Amin. ataupun kelas dia uh, apa tu uh, apa tu ekstremis ke macam mana ni eh? saya nak kata macam mana Datuk Mok Profesor hmm. dalam bidang usul fit. hmm. tiba-tiba Ustaz nak pergi rawak orang sakit bisul atau sakit jantung. Hmm. Apa kita nak kata? Oh, ini orang panggil ajaran <laughs> salah. Ha, jadi, ini pun uh -uh. dia otoriti dalam bidang sastra. Otoriti hmm. dalam bidang uh, antropologi. Hmm. Tiba-tiba nak jadi jago agama. Hmm. Ini masalah. Uh -huh. Jadi kita kena bagi pembagi ilmu ni Ini ilmu agama ada pakar dia yeah, yeah, yeah. Orang oh, zaman panggil ulama yeah. Orang okay, zaman panggil pakar Ada pakar yeah. Ini bidang perubatan Ada pakar dia mm. Jadi kalau kita tak jaga kepakaran itu mm -mm. Kelakabuk habislah Oh ya yeah, uh. yeah, yeah. Jadi maknanya ilmu itu ada tradisinya yeah. ha? Kemudian ilmu itu Ada tokoh-tokohnya yang tersendiri yeah. Tambah halnya pula sekarang ni universiti mengeluarkan ijazah. Ya. Yeah. Uh. Bidang ni, bidang ni, hmm. bidang ni. Ah, saya tahu hmm. dah ni. Hmm. Macamlah puak-puak ustaz ni. <coughs> puak-puak ustaz ni yang hanya tahu tahu Quran Sunnah baca hadis. Waktu dia cerita bab pertanian, ekonomi, lah. ekonomi politik, lah. macam antara ni. Antara bangsa macam eh? tu super. Oh. Dua kali lima, lima kali dua. Oh. Maknanya orang panggil ni Uh, Ustaz dua kali lima. Dia kena nak cross disiplin. Dia buat ni berapa? Uh, Profesor dua kali lima lah ni. Dia kena nak cross disiplin. Uh, uh. Dia pergi belajar ilmu ni. Macam kata-kata Ibn Sina Al-Farabi okay, tu. Uh. Dia belajar bidah sains. Dia belajar hmm. bidah perubatan. Dia belajar ilmu agama. Hmm. Uh, maknanya dia, Imam Al-Ghazali tu sendiri sebut yeah. sebagai Encyclopedic. Hmm. Saya tak tahu nak sebut apa lah. Hmm, Yalah betul lah. Uh, uh. Semua ilmu dia belajar uh, tu. Uh, boleh lah. Uh, uh, uh. Sekarang ni pun mungkin ada. Hmm. Saya jumpa hmm. seorang di Syria. Hmm. Dia ni PhD fizik. Okey. Kemudian dia pergi buat PhD dengan mufti Syria. Hmm. Saya lupa nama dia. Hmm. Dalam video ada. Dia ceramah mengenai ayat Al-Quran dan Isai itu, Saya tengah dengar, tak hmm. pernah dengar lagi. Dan ustaz-ustaz uh -huh. kita, ulama-ulama agama -ulama kita, tak pernah terang macam dia terang tu. No? Uh. Tapi sebab dia ada macam orang astronomi. Okay. Cerita hak astronomi yang erat tenaga no, kita betul tak ada lah cerita macam ayah ayah kita cerita itu dia cerita. panggil dia menggunakan interdisciplinary ah yeah. iya interdisciplinary Itu yang kita nak itu dah nak jadi dia kaitkan yang ini kepada yang ini penuh satu masa dulu lah hmm. masa tapi bisa tak boleh sebut sekarang ni masa orang cakap politik ni takut uh, politik eh. jadi masa tu pernah kita fikirkan misalnya Uh, kita pusatkan keilmuan itu bukan ke disiplin itu. Hmm. Misalnya kita nak mengajar bahasa, hmm. nak belajar anak belajar agama, nak belajar akhlak. Kita tidak kata bagi ini disiplin, ilmu akhlak tu gini-gini gini, bahasa gini. Kita kata sekarang ini kita nak belajar tentang body manusia. Hmm yang masuk semua lah. Hmm. Nah, akhlaknya dengan agamanya dengan syariah dengan apa semua. Itu yang kata interdisiplin hmm. tapi interdisipliner ini, macam tadilah macam doktor kami kata tadi, kita mesti mahir satu-satu dan tidak yes. mencampur adukkan. Oh. Dia punya metode hmm. itu. Cuma kita huraikan metode secara bersama, kan? Hmm. Cuma hanya dalam kes-kes ni tadi, ha uh -uh. ada sikit sebanyak peranan kita institusi agama. Hmm kita mengambil pendekatan agak keras. Oh ya, Kita ya, mengharapkan ya, buku ya. mereka, kita tangkap mereka wah mahkamah dan sebagainya. Jadi itu menimbulkan orang kata pula orang agama, institusi agama ni keras, uh, tak bagi kebebasan berfikir. Ya, ya. Jadi akhirnya kena pada agamanya juga. Betul. Nah, jadi di sinilah Perlunya kebijaksanaan atau wisdom betul. kepada orang-orang yang ada otoriti dalam bidang agama. Yeah. Termasuklah sarjananya, termasuklah... Cuma orang agama ini sendiri, mm. saya fahamlah. Mm -mm. Bila dia bincang buat agama, dia jadi naik emosi. Mm. Macam Teguh Quran lah. Uh -uh. Saya tak jumpa lagi Teguh Quran yang baik. Semua agama. Uh -uh. uh -uh. Sebab bila tak betul baca Quran tu, dia nak rotan. Menyebabkan anak-anak ni ingat Quran, ingat rotan. Ingat mm. Quran, ingat rotan. Malah baca Quran. Pasal apa? Pasal guru Quran. Ha. Orang belajar ilmu lain. Ha. Betul jawab, bagi gula-gula. Yeah, yeah, bagi yeah. Ilmu Islam ni, kita sendiri pun baca Quran titik penuh hai yeah, mata cah yeah, Quran. Yeah, yeah, yeah. Jadi benda tu membawa kepada sampai tua. Yeah. Malah baca Quran. Betul. Lepas tu kita pula, yang kena didik macam tu, didik anak kita macam tu pula. Yeah. Ha. Ini yeah. kita panggil tradisi. <laughs> tradisi yang tersasar. Betul <laughs> juga. Macam ni lah. Saya masih ingat lagi ni. Bila... Ingat kasih amat eh? Kasih amat ni dia Buku dia yang mula-mula sekali Pelik dia panggil apa Buku Menolak hadis. hadis Hadis, hadis satu penilaian semula ha, Penilaian semula hadis tu Saya dijemput di Oleh Jaki pada waktu itulah Jadi ada lebih kurang 12 orang Semua tu Tak mesyuarat lagi nak haram tu hmm. eh? Ha? Saya kata tak boleh nak haram kita biarlah buku ini di pasaran, orang pergi ambil kau nak baca bacalah kemudian ada pada perpustakaan dah nak haram nak haram jadi saya pun rasa Allah oh, no, nak haram saya kata makin haram makin apa pula oh nak haram juga hari hari ni besok habis dah buku tu orang cari yeah. maknanya pengharaman kita tu boleh menyebabkan buku itu popular dia orang pergi cari nak baca yeah. nak itu silap saya rasa orang agama kita ni dia tidak ada wisdom yeah dalam menyelesaikan masalah. Nah, orang haram, haram. Contoh oh, paling itu. besar sekali. Uh, uh. Bila ada ajaran taslim di Pulau Pinang. Mula-mula uh. ajaran salah di Malaysia. Mm. Maka diharamkan. Mm. Bila haram dia kira tidak Islam. Bila, uh. tida, bila tidak Islam, dia tak uh. agama pun tak uh. nak masuk, nak mengajar dia pun tak boleh. Nak mengangkat dia orang Islam tak boleh. Jadi akhirnya lakum di Nukum Aliyadin. itu satu legal. Itu yang dipegang oleh Kasim masa itu kan ni masa saya hidup human rights eh suhaka banyak kes, -kes macam tu kes yang apa ni yang ajaran karuk-karuk siapa ada kubur ada apa semua tak ada nampak apa sebab hmm. kita dah buat keputusan bahawa mereka itu bukan Islam tertidaklah tertakluk di bawah bidang kuasa hmm, eh? Allah Allah. ini saya, kita pun dah banyak dah duduk tepung agama ni patutnya orang agama ni boleh lah. Ya yeah, ni kita nak tegur ini pula. Hmm. Ya, Pok-pok kiri, pok Ebra, yeah, yeah. pok kasih yeah. Amak dan para pengikutnya mm. apa semua sekali nak. Mm. Jadi macam mana orang agama ni boleh merawat mereka ini? Kita kata mereka ini fi qulubihim mm. maradun. Orang yang sakit jiwa sebenarnya. Mm. Mm. Pok-pok ni ni, mm. pok ilmu-ilmu yang kajian-kajian, orang sakit jiwa. Hmm. Nah, mana dia ada latar belakang dulu, dia kata duduk dengan mak tiri kau, mm. duduk dengan pak saudara yang bengis kau. Jadi orang mm. ini berontak. Mm. Boleh kita baca lah. Mm. Kita kena personaliti ni, personaliti ni. Orang oh, duduk dengan gini-gini. Mm. Sebab tu fikir dia plek. Mm. Nah Dia berontak. Mm. Jadi bila dia berontak ni, kita kena kena hati-hatilah imbang mm. dia apa semua sekali. Saya pernah cerita lah. Ini pada satu peringkat Ni Datuk ni Mustafa hmm. apa ni? Aikim. Aikim. Dia kata, "Eh, hey, mai mari weh, ni Mustafa ni Asad." Ah, dia dia apa abang dia tu ni Aziz ya. Ah, mai mari kita nak bincang sikit Dia kata saya ni ada idea Untuk membetulkan pemikiran Kasih amat ni dia hmm. pun dah tua Dia kata nak Jadi kita kena simpati Saya simpati lah Pergilah saya dia ni Aziz Ramai Syari masa tu eh ah, betul, profesor semua orang bagu bagus kita cuba bincang lah dia ada pengikut dia sikit oh Indonesia sikit apa semua sikit dan saya buat tengok macam-macam dah dia mana uh, mananya kita boleh berbincang hmm. malah saya tidak nak bangga ni pernah orang cerita kasi amat kata hmm pokok ustaz ni hang berjebik mamuk mamuk so saya boleh faham Mahmud Sunni sahaja saya boleh faham. Orang lain mengarut apa semua sekali. Tapi bukan nak cerita tu. Bila kita berbincang, berbincang, bincang, tapi bila satu-satunya waktu belum matang lagi perbincangan kita tu, ada salah seorang daripada rakan-rakan kita yang apa semua sekali tu, dia terus memperkenalkan idea. Idea kasih yang sudah mula dicuba dibaikkan tu, mana dia ni gelojo, memperkenalkan terus kepada publik, maka misi lah bila bising, tu dia kasi amak kena tangkap apa semua sekali. Jadi peluang untuk membaiki orang yang tersasar ini ya membaiki orang yang pernah tersasar itu tertutup apabila para tidak ulama juga birokrasi para birokrasi sebab tu sekarang ni bila orang serap yakin Cakir hmm. ha? ni tak patut ada lah begini-begini, majlis fatwa tak patut. Bukan kesalahan Islam tu, kesalahan birokrasi negara kita. Hmm. Yang meletup orang-orang yang tidak faham tentang hmm. pengurusan yang sebenar. Hmm. Maka jadi macam ni. Ha, jadi orang kata apa, antara ha, ke kelemahan para ulama dan kejahilan umat. Cepat cerita waktu tu sikit. Satu segi yang lain, ha. saya, nak, saya nak bawa sebenarnya lebih kurang sama lah. Ha, ha. Di Mesir, budak-budak ya, muda yang bersemangat. Hmm. Bila hantar ulama' ke dalam penjara mm. untuk berdebat dan sebagainya. Mm. Yang ni pun dia sejak awal-awal lagi dia dah reject dah ulama'-ulama' yang pergi. Pasal oh. pergi nak berhujud, nak berlawan. Ya, yeah, ya, yeah, Tapi yeah, dia yeah, bawa orang yeah, yeah. ulama' yang kita kata besar lah, macam Syamak Razali dan ha. sebagainya. Dia pergi itu dia, wahai oh, anakku, begini, begini, begini. Ha. Saya ada pengalaman sikit lah. Ha, ha, cerita-cerita ha. ha. cerita sikit pengalaman sikit tu. Sikit lah, tapi benda ni mungkin... Hmm. Masih sulit. Eh? Hmm, hmm. Dalam ISA misalnya. Hmm. Dan kita jumpa orang-orang yang semangat yang lebih. Hmm. Dia percaya siapa tak berhukum dengan hukum Allah, kafir, palsik, zalim. Hmm. Ha? Ha? Tapi saya tanya, siapa jaga anak awak? Hmm? Siapa pera isteri awak? Hmm. akhir menangis. Oh ya. Yeah. Hmm, nak makan daging korban lah apa lah. Oh, bukan kita, saya, oh. uh, kita sini makan daging kotak dah berapa tahun dah, Nak boleh kau makan daging korban. cuma pihak keselamatan dia tak tahu lagi kita rapatkan kalau tu pula. Ya Salah. Ha, tapi kalau pergi pihak berkuasa agama, pergi kutuk dia, dia, pergi marah dia, apa dia. Dia pun dah hijabkan diri ya, dia. Ya betul nah. ambil, Eh saya pun ada pengalaman cerita kan. ya. Yeah. Nah? saya dengan anda saya bekok-bekok kata saya sebenarnya masuk dah ni hmm. pak kemunting tu yeah. saya pernah duduk dia kemunting kata mana <laughs> hmm. tapi saya pergi tu pergi melawat hmm. Uh, menziarah uh, rakan-rakan kita di kemunting dan sebagainya hmm. <laughs> macam itulah satu kes tu dia tolak hmm. dia kata dia tak sejuk pak sesapa dia mari bawa semua sekali dia ni ni ada lah. Hmm. Eh, saya kata mana orang tu? Dia tu dulu kena molek dengan saya. Oh, dia kata tak nak dengar. Duduk dalam bilik tu. No. Ha? Dalam bilik tu. No. Okeylah. Bila kita, jadi bila kita approach, kita boleh faham lah. Dari penjara pun tak pergi lah kan. Mereka hmm. terakhir pun tak pergi juga. kata nanti saya nak pergi lah itu, tu. Makan reject tu. Pergi lah. Bila pergi. Eh, peluk lah. Menangis. Wah, wah, wah. Rupanya-rupanya. Oh, dia dah reject orang tu bukan reject idea tentang Islam tu, hmm. reject tentang cara orang hmm. menguruskan saya. Hmm. Hmm. Oleh kerana itu, dalam masalah syahadah yang tersasar ni, saya rasa kita kena muhasabah lah dua-dua pihak ya. kan? eh? Saya satu lagi pengalaman dengan ha, ha. waktu Arkham tu ha. Dia perkenalkan orang ni dengan orang ni. Saya ada dengan salah seorang. Hmm. Dia cakap baik dengan dia. Dia baik, nah pun cakap baik. Kita bermusrah tak ada apa saya pun. Tak adalah rasa dia punya kesalahan. Ya, yeah, ya, yeah, betul. Nak menang betul. benda tu boleh dibaiki lagi. Yeah, yeah. Nah, ya, ya. yakin dulu dia tambah syahadah pula. Ha, ha. Wa Rasulullah. Wa uh anna -huh. syih suhaimi. Yang pun semua Orang lebih Tiga extreme. syahadah pula. Ha, mm -mm. kata, kata, dua syahadah. Ada satu syahadah. Ada tiga syahadah. Uh -huh. nah, ini. Lagi daripada yeah, suratul mustaqim yeah, yeah, kita yang yeah, lepas. Yeah, yeah. yeah. Jadi, oleh kerana itu, dalam membincangkan soal syahadah yang tersasar ataupun pegangan Islam yang terpaksa. Maknanya kita kena mengambil kira bahawa beliau itu masih dalam kerangka. Hmm. Ya, Muslim lah. Kerangka besar Islam itu. Hmm. Cuma mungkin Islam yang agak ekstremis, hmm. Islam yang tersasar, Islam yang macam... Sebab banyak banyak kita kan. Jangan cepat nak pergi hantar dia ke kubur ke bukan Islam lah. Ah. Ha. Saya pasti percaya dari bidang akidah. Ya. Yeah. Kena percaya kepada Allah, percaya, akhirah, mm -hmm. ha. percaya ke akhirat, mm percaya kena Muhammad, masih Muslim. Okey. Cuma Muslim, mungkin okay, Muslim ya, fasik, Muslim yeah, ya macam-macam yeah, yeah. lah. Yeah. Tapi masih dalam keluarga Islam. Yeah. Kita masih doa kepada mereka ha. kebaikan. Tetapi sebaliknya juga, puak-puak yang yang dikatakan sangat liberal ni yang tersasar tadi yang apa yang ego sangat ya nah, hmm. jadi kita ni duduk dalam suatu komuniti yang masyarakat tu adalah satu benda yang atau satu oknum satu sifat satu satu apa yang boleh membaiki kita ya ya tak? jadi kalau kita sepatut dengar lah, hmm. orang cerita ni pun, jangan duduk-duduk, eh, hmm. ingat keluarga kita, ada seorang keluarga hmm. yang sekarang ni ah uh, pandai dia juga kata mari nak pergi nesat tu Nah, pergi tak nak sihat tu apa mari batang ada ambil tidur belum mengeroh ah hmm. uh, mengaku krono-krono jangan lagu tu dan awak sebagai seorang seorang yang intelek, bila pandangan kita tidak sesuai dengan pandangan yang dipegang oleh masyarakat maka kita modify lah saya pengalaman sendiri ya kan? hmm. pengalaman sendiri saya dalam memperjuangkan Uh, hukum fake fake lah mazhabi lah. mula-mula saya buat ekstrim juga ni. apa mazhab-mazhab tu satu sektor apa sektoran yang tak sesuai dengan apa-apa semua sekali lepas tu bila saya dengar kritisizm daripada rakan-rakan saya kata saya baik ke dah uh, bukan bermazhab itu bermazhab dalam kerangka jawapan yang sudah siap maka kita boleh bermazhab syafi'i tapi berpegang dengan usul syafi'i. Hmm. Tak, bukan dengan turah. Dengan turah hukuman tu. Hmm. Ah ha, itu yang mungkin kita rasa. Jadi kepada mereka itu. Dan sekarang ni banyak lagi orang-orang yang tersasar macam, macam Ada. Dah banyak di pusat-pusat pengajar tinggi. Oh. Uh. Dah kita nak ingat ada mereka lah. Ambil uh. dah pengajaran. Yeah. Misalnya orang ada cita-cita komunis. Hmm sama ada di Melayu, di Melaya, di Indonesia. Mm, ke mana Kemana mm, habis mereka Ya, yeah, ya, yeah, Akhirnya ya. Yeah. pupus tak meninggalkan bakar. Okay. Hilang, sia-sia begitu saja. Sebab komunis itu tak boleh diterima oleh masyarakat Melayu. Yeah. Masyarakat Muslim di Nusantara. Yeah. Ya. Yeah. Padahal idealnya bagus. Ya, ya, Tapi mana. Sebab tu saya punya pendekatan. Dulu syiah-syiah. Ya. Syiah. Orang kata saya ini dengan syiah ni berlembut. Nah, So, kata bapanya syiah ni sebahagian daripada Islam yang besar. Cuma, tidak sesuai untuk diamalkan dan diperkenalkan di sini hmm. kerana kita tradisi ilmu, tradisi ahli sunnah wal jamaah. Hmm. Ya tak? Nah? Hmm. Sekarang dia buka air sunnah wahabilah, sunnah apa-apa. Jadi, manah awak tu betul tak betul awak dengan Tuhan? Hmm. Nah, hmm. tetapi di sini, barangan awak tu tidak boleh dijual hmm. sebab bertentangan dengan nilai masyarakat yang ada. Cukup ni dah tak? Benda telah berlaku sampai. Jadi, uh, wala bagaimanapun, fokus kita pada hari ini, kita nak nasihatkan kepada mereka-mereka hmm. hmm. yang rasa diri dia ni hmm. hebat sangat. Tak? Nah, membuat teori-teori yang sangat berbeza hmm. daripada teori yang hmm. ada. Hmm. Begitu kan? Yeah. Ha, jadi, oleh kerana itu, mereka ini mestilah insaf bahawa Assalamualaikum bil jamaah Tuhan kata nak eh Tuhan, Nabi au Nabi, ha? Nabi, Nabi. Nabi ha itu sananya tu. Nabi bersabda Alaihikum bil jamaah Ya Allah ma'al jamaah mana kekuatan itu bersama jamaah jamaah ada apa-apa lagi nak tambah ni cukup cukup Okay, kalau macam tu kita nasihatlah kepada yang ada pada ni ya tradisi kasih amat dah ada dah hmm dengan dia seorang mati ya dia pun mati dah jadi kita kena uh, menerima beliau sebagai seorang muslim tapi pemikiran dia tu tersasar tapi sadislah kematian dia tak ada tak, ada orang yang nak sembahyang oh cuma ada lah mujur ada Maksudnya pemuda-pemuda pas tolong pergi ya, tolong kapan, pergi kapal tolong pergi semaya jadi oh, tidak macam bob mau mati kata, ya. saya ha. duduk di in Indonesia masa tu hmm. Berkata, kata ramai hmm. sangat orang inilah uh, ni bila masyarakat tolak uh -huh. jadi macam tu lah oh, oh mati kesorangan ya ya okeylah tuan-tuan dan puan-puan sekalian uh, itulah uh, perbincangan kami pada petang ini dan kita berharaplah supaya mereka yang merasakan diri mereka itu sangat super. Hmm. Uh, apabila bertentangan dengan pemikiran-pemikiran yang popular dalam masyarakat, kita perlu berhati-hati bahawa superior kita tu kadang-kadang boleh menjadi orang yang canggal. Kita rasa super. Hmm. Tapi orang melihat kita sebagai orang yang tersasar. Cuba elaklah daripada uh, perangai macam tu kerana Nabi dan dalam firman Allah dan sebuah Nabi pun nasihat kita jangan kita menjadi orang yang janggal dalam sesuatu masyarakat itu kerana kambing yang tersasar sahajalah yang akan dimakan oleh serigala. Ya. <Susur> nah, wabillahi taufik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.